Selamat Hari Raya kepada semua kawan-kawan I Love Melaka dan I Love Melaka Cast. Semoga kawan-kawan semua akan sihat-sihat belaka dan rezeki dilimpah-limpah dari mana-manalah semua eh. Hari ini sebab Hari Raya kita nak review kereta yang lebih unik, lebih cantik dan lebih molek. Ini ialah BMW Z4. Sekejap eh, saya baca spek, saya tak nampak tau. Tahun 2015, ini ialah spek CBU dan dia ialah 2.0. Dia punya horsepower 184,350 Nm torque. 0 to 100 dalam 6.9 saat sahaja. Dia ada 8-speed auto transmission, ada navigation, ada paddle shifter, electric seats with memory dan dua climate control. So jom kita tengok kereta ni. Oh, tengok depan dia. Begitu cantik sekali. Ada M striping eh dekat dia punya grill. Cih. Tak boleh tahan lah, begitu cantik sekali. Keadaan body begitu cantik eh. Dan di belakang, ui, tengok belakang dia. Belakang pun begitu segak sekali. Keadaan body kereta ni memang cantik. Okey. Rotax tak mahal. Kereta 2.0, Rotax 300 lebih je. So dia ada rim eh. Tengok rim dia. Ini rim dia, rim M Sport. Datang dengan tayar Bridgestone Turanza 225/40R18. Dan kebiasaan BMW dia ada tebiat. Tayar belakang selalunya lebih lebar, 245/40R18. Kereta ni datang dengan clamshell hood eh. Sebelum Toyota Supra, kereta ni sudah ada clamshell hood. Apa maksud clamshell hood? Boleh tengok dia punya bonnet, dia punya hood sampai ke sisi, masuk ke daerah fender eh. So itu dia clamshell hood. Anda dapat BMW S-Drive 2.0i, dia punya badging. Susah nak dapat tau sekarang. So dekat bumbung, bumbung dia boleh buka. Saya tak akan buka lah. So dia punya bumbung boleh buka dan akan simpan di antara boot dengan seat belakang. So kereta ni dua orang je. Dan dia punya integrated brake lights kat belakang, nampak? Memang segak. Jom kita masuk ke dalam. Dia datang dengan door. Tengok pintu dia. Frameless doors. Ini ialah Sopiu leather setting chrome, ada door seal BMW dan kereta ni made in Germany eh, jangan main-main, made in Germany. So dia punya pedal, tak ada pedal, tak ada sports pedal, pedal biasa je. Seat dia ialah elektronik dan ada dua memory leather warna merah. Memang cantik, memang segak tengok. Pemandangan kokpit anda merah memang merecik lah. Dia punya steering M Sports. Oh yo, ada carbon fiber boy, ada paddle shifter boy. Ini meter dia, meter old school lah. So jom kita masuk ke dalam. Sebelum saya masuk ke dalam, saya nak tunjukkan apa ada kat belakang. Belakang dia ada speaker tau, nampak speaker. Dan ada kotak boleh letak, boleh simpan duit dan lain-lain eh. Dan pemandangan di belakang, ini rupa dia. Atas boleh letak payung lah. Ini rupa steering dia. Dashboard, dashboard ada finishing setting chrome. Dan ini ialah kulit eh, leather.
dan di atas ada satu speaker. Ada speaker dan ke tepi ada garnish satin chrome, kulit warna merah, dan dia punya glove box pun dalam warna merah. Ada carpet, ada felt. Memang bagus. Datang dengan iDrive. Dan ada parking brake. Ada driving mode, comfort, sport, eco. Dan di sini, apa yang ada kat sini? Tak nampak. Okay, kat dalam ada dua tiga butang. Nampak? Boleh turunkan dia punya bumbung. Boleh naikkan. Dan ini ialah parking sensor. Aircon dia, ini butang aircon dia. Begitu cantik sekali. Ada pedal shifter dan ada cruise control di belakang. Cruise control di belakang. Multifunction steering untuk handsfree, Bluetooth wireless, dan sebelah sini ialah untuk CD dan kalau tak salah turunkan bumbung ke? Saya tak tahu. Siapa tahu? Siapa tahu, sila bagi tahu sikit. Dekat atas dia punya sun visor, cute, memang cute. Ada cermin. Dan sebelah sini pun sama, ada cermin. Hello, I love Melaka. Dan ada lampu warna kuning, warna kuning. So itu saja untuk Z4. Dan ini rupa kunci dia, seperti kunci E90 yang lama saya. Boleh lock. Lock macam mana? Lock tekan logo, unlock di atas, dan ini untuk buka boot. Okey, kita cuba buka boot dia. Mana nak buka macam ni tau. Tengok, cantik. So dia lain sikit sebab dia ada tempat untuk bumbung dia. So jangan dikacau. Hanya bahagian yang ini yang anda boleh masukkan barang di bawah. So bumbung akan datang dan akan rest ke atas lah masa kita lipat bumbung dia. So mekanisme dia memang lain daripada yang lain lah. So tak berapa besar dan anda boleh masuk, saya rasa. Boleh ke buka? Tak boleh . Saya rasa beg 24 inci boleh masuk lah. Okey, ini rupa dia. Kita cakap pasal clamshell hood, maknanya masa kita buka, kita boleh nampak tepi dia semua buka. Seperti Porsche Macan, seperti kereta-kereta yang lain lah yang banyak menggunakan clamshell hood. So ini dia rupa enjin, begitu cantik sekali. Datang dengan 2.0, engine 2.0, twin power, turbo. So ini rupa enjin dia. Ada stabilizer bar. Cantik . So itu saja. Jangan lupa tekan like, share, subscribe. Kawan-kawan yang selalu bergaduh dengan adik-adik, sepupu-pupu, saya bagi satu penawar lah. Sila cakap dengan dia orang. Long, saya perlukan ada orang minta tolong. Siapa yang minta tolong tu? Kawan saya. Boleh pinjam handphone tak? Pergi ke channel I Love Melaka. Alam Melaka Cast, tonton video 1 minit, lepas tu tekan subscribe lah, guna handphone diorang. Lepas tu tonton video aku, cakap-cakap kawan-kawan, dah tak ada rasa bergaduh dah. Dah mesra balik, dah okey dah, raya semua dah selamat. Okey, terima kasih banyak, subscribe dan jumpa lagi di video akan datang. Bye-bye.